Mana pula? Ma. Aya, ri ba cing bo mama nak nang sam dunga. Yul. Mana? Aya, nara mai kusa tak ple tenangan. Rakki ko tunya dia benara. Pano pandang pamiyara mapikan pikpeng ama mabiri manjen tikin idi kungi tiki ang mira angu ta syu sani ba o ya lokhar sigara tonga lokhar e kanga bina no ti gena mai gen tu jadi apa samsaro abine kana nang ya pokok ta ni oi mama ma Aya, riba cing bo mama nak nang sam dunga. Yul. Mana? Aya, nara mai kusa tak ple tenangan. Rakki ko tunya dia benara. Nara biri man baca ma. Man baca dok. Oh, no. Aya, belum hasil de. Na biri na man tak ple tenang rakki ko tunya kon ya. We, lek tak ya ha. Oh, ongo ya. Dong wah ya tak cuang sakso wah saksa ni ko bir ka. Renggan. Nak renggan ni kan. Ah ya ko aku mama. Ya. Ah ya lah tal dah. Ya. Kalau mak tu mana teh? No no no. Ah kut kuat na ne mama. Ayo di mak. Halo. Ah. Sugung among ja. Sugung ah. Oh no. Nama Nama ha. Ini nang manuk mang hadiah. Nama ha. Arun Arun kebu. Ayah si akon tak tok tok tok.
Ayo. Nama. Dah, tokoh nama hotel yang aku cok. Intim dia nak kemana? Am dah. Saya ambil. Ayo lah, aku berang kok. Dah, ikut ni. Ayo, yang mandiran tak sendiri. Jikung dia pun tak dengar. Ayo, belum lagi di mandi di. Ayo, nak ber. Tui. Nanti sedikit pun ada tak cocok ya pak. Iri dengan mak cai sebiara cara kan. Tak pelakon tak neng cakar anak hingak hingak saya kau nak nula. Iri jika kau tingtingin tak ada nama yang nama ni buah. Namun saya tak nengya pak ini cai shopping sekali ko ir ke bapa. Pak ini habis itu nama tak. Nama zak ya nama saya nak tak bayar tak sekian tak. Ya kurang jauh tangan deh, kesulitan macam ni, kurang besar. Nama itu, oh, ada hari tu lah. Awang nak kesalahan.